lapisan epidermis ini, apakah fungsi kulit kita adalah untuk sebagai pelindung. Dia adalah protective layer, daripada sebarang kecederaan kepada lapisan-lapisan kulit yang lebih dalam. Okay. So mari kita lihat kepada jenis-jenis penyakit kulit pekerjaan. Kalau dalam English is occupational skin disease. So ini adalah dermatitis. It is atopic dermatitis or infective dermatitis. So dermatitis ni maksudnya adalah radang. Okay, it's a inflammation. So it's a inflammation of the epidermis and also the dermis layer of the skin. So what happens is the bahan kimia tu dapat meresap dari lapisan luar ke dalam, dan ini yang dikatakan ini akan menyebabkan imuniti badan kita, dia akan react to the chemical exposure and cause inflammation. Okay, so this is how dermatitis, some of you may have seen it before. Okay, it looks like eczema. Eczema of the skin. Okay, the other jenis penyakit pekerjaan skin disease is called leukoderma pekerjaan atau vitiligo. Bulan kuat kuasa fikir bila? Bulan luar. Chemical induced vitiligo. Okay. So vitiligo ni senang nak kena pasti because dia akan ada tumpuk-tumpuk yang berwarna putih di pigmentation. Okay. Dan sering dia adalah berlaku di kawasan di permukaan tangan terutamanya. Dan yang ketiga pula adalah kanser kulit or skin cancer. Okay, so kalau lihat kepada rupa skin cancer ini, kalian lihat seperti tahi lalat dia, is where you can see the hyperpigmentation of the skin. So kulit itu akan berwarna gelap, tumpuk-tumpuk yang gelap. And there are ada beberapa jenis kanser kulit. Ada basal cell carcinoma, melanoma and squamous cell carcinoma. Rupa skin cancer ni berbeza, dan macam mana nak kena pasti, doktor perlu melakukan skin biopsi. Dan skin cancer ini akan dia merupai seperti ulcer, luka. It can be seen as a luka macam squamous cell carcinoma ni. Okay. Jenis penyakit kulit yang lain juga antaranya adalah jerawat pekerjaan. Or we call it acne occupational. Okay, semua orang dah biasa melihat jerawat. I think all of you know how it looks like. And then on the right hand side will be the hyperkeratosis. So hyperkeratosis ni di mana kulit menebal. Permukaan kulit menebal, keras, dia akan retak kerana badan kita react kepada chemical, dan sel-sel kulit akan bertambah. Sebab itu permukaan kulit akan menebal. Okey, macam mana kita nak tahu say the sign and symptoms of
penyakit kulit pekerjaan atau gejala dan tanda penyakit kulit pekerjaan. Untuk dermatitis kontak pekerjaan, antara gejalanya ialah kulit yang bersentuh dengan bahan kimia tu, in contact, ya, so persentuhan akan menyebabkan kulit itu merah, kemerahan, dan boleh menjadi gatal, berair dan bengkak jika ada jangkitan telah berlaku. Nah, penyakit ini, jenis penyakit dermatitis ini adalah yang paling kerap berlaku di antara pekerja dalam industri. Kedua adalah vitiligo. Vitiligo, kulit berwarna putih yang seperti saya nyatakan. Dia sudah tidak ada pigmen kerana reaksi terhadap bahan kimia. Dia merosakkan melanoma, sel-sel yang menghasilkan pigmen atau color. Dan vitiligo ini kerap berlaku di bahagian tertentu badan. Di bahagian tangan, mungkin juga muka dan lengan atas. So it's always upper limb. So antara bahan kimia yang dikenal pasti menyebabkan vitiligo adalah sealants, adhesive, lubricant oils, disinfectants, blackwood dust in some of the industry perabot. So there are many more that can cause vitiligo, but this is the ones which are known to cause vitiligo. The third one, why the person who works in the industry mendapat jerawat, ya? Kerana jerawat ini timbul kerana terdedah kepada environment persekitaran yang panas dan kelembapan yang tinggi. Pekerja itu akan sering berpeluh dan juga persentuhan dengan bahan kimia, exposure to bahan kimia seperti minyak dan grease, especially in automotive industry, dalam bengkel kereta, minyak dan grease ini boleh menyebabkan clog of pores. Okay, so bila keadaan muka yang berpeluh and then dengan kelembapan dan juga adanya minyak, persentuhan minyak, dia akan clog semua liliang di muka. Okay, clog ialah sumbat. So jerawat akan timbul as a result. So kedua ialah antara sebab berlakunya ialah kerana geseran dengan memakai facial protective gear untuk masa yang lama. So some industry will need pekerja to wear a face mask, okay, untuk masa yang lama. So the friction between the plastic or the material of the PPE dengan kulit can irritate the skin. Okay, so irritate of the skin will cause this skin disease. And then we look at cancer kulit pekerjaan. Now, cancer kulit ni dia berlaku untuk masa yang lama, ya. Tak seperti especially contact dermatitis tu boleh berlaku dalam masa yang singkat. Now, kanser ini terjadi kerana pendedahan yang lama terhadap ejen tertentu di tempat kerja. Lebih sering berlaku kepada bangsa yang berkulit putih seperti Caucasians kerana mereka kurang melanoma. So kenapa sekarang ni ultraviolet, sinar ultraviolet, with the climate change, and ultraviolet sekarang bersifat it can be dangerous, ya, kepada kulit. So it can cause changes in the skin and then menyebabkan kanser kulit. Jadi kepada pekerja yang banyak terdedah kerja kat luar, field work, exposed to a lot of UV light, disarankan sentiasa memakai sunscreen. You have to always use as a protection. So gejalanya adalah kulit akan mula menjadi merah, bersisik, akan bengkak dan luka. Jadi kita panggil ulcer. Ada juga pekerja yang reaksi kulit terhadap peluh.
Okay, mereka yang bekerja di bawah not only under the sun dan juga dalam industri yang tertutup, poor ventilation. So we will sweat a lot. Okay, berpeluh yang banyak akan boleh juga mengakibatkan prickly heat, atau kita panggil heat rash. Dalam BM ruang panas. So ruang panas ini akan kemerahan dan kadang-kadang ada dia akan berair. Okay. The next thing is skin ulceration. Yang dikatakan ulcer luka ya. Ulcer ni luka. Kulit ini mengalami luka atau ulcer diakibat oleh trauma. Trauma ialah kecederaan. Juga boleh berlaku kerana chemical or thermal burn. Okay. So, mari kita lihat sikit mengenai epidemiologi penyakit kulit pekerjaan. Ya. Di negara Eropah, penyakit kulit pekerjaan merupakan penyakit kedua paling kerap berlaku selepas musculoskeletal. Kerap berlaku dan kerap dilaporkan. Tetapi MSK adalah pertama, is number one. Di kalangan penyakit pekerjaan, penyakit kulit ni adalah 30 hingga 45%. So, about half of the occupational health is related to skin. So, apakah industri yang berisiko tinggi? Pembuatan, manufacturing, penghasilan makanan, pembinaan, operasi mesin, pencetakan, penghilangan besi, pembuatan kulit, pembaikan enjin dan perladangan. So, each of this industry have known allergen atau bahan kimia yang boleh menyebabkan penyakit kulit pekerjaan. Dan jenis-jenis penyakit yang saya laporkan seperti saya inform sebelum ini ialah kontak dermatitis, jerawat, jangkitan kulit, hyperkeratosis dan kanser kulit. Okey, kalau kita lihat dalam Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan, Kementerian Sumber Manusia, ini dalam website mereka, jenis penyakit dilapor tahun 2019. Kalau kita lihat kepada penyakit kulit pekerjaan, seramai 137 pekerja yang dilaporkan, which is 1% of the entire cases. Kalau lihat dalam tahun 2020, penyakit kulit pekerjaan adalah 80. Maksudnya 80 individu. So, pekerja yang terlibat adalah pekerja yang dalam industri pembinaan, juga penjagaan kesihatan. Okay, kosmetologi juga. Dan contohnya lah list. Okay, the list is long, but this is a few of the agent yang diketahui boleh menyebabkan occupational skin disease. Seperti pewarna atau dye, getah, formaldehyde, tepung formaldehyde, ini yang mereka bekerja di industri pembuatan makanan, peluntur, simen, cecair pencuci, diesel, parafin, thinner, ultraviolet dasi. So the list is long, but just give you some examples of it. Now, this is give you a photo of pekerja yang bekerja di sektor otomotif, mereka kereta. So if you can see here, the pekerja is sentiasa terdedah kepada sentuhan bahan chemical. So dalam keadaan dalam senario pekerja otomotif, bahan kimia yang terdedah adalah epoxy adhesive, antifreeze, baked oil, gasoline, nickel grease, colophony, solvent, detergent. Ini semua bahan kimia yang bersifat menghakis. Ya. Pendedahan kepada bahan kimia menjadikan pekerja sering membasuh tangan dengan sabun. So the other thing is that bila basuh tangan dengan sabun, sometimes the sabun that you use can, kalau bersifat boleh juga bersifat kasar, sabun akan juga menyebabkan dermatitis. So kalau di sektor kesihatan, macam saya bekerja di sektor kesihatan, jadi dermatitis juga berlaku.
dan dilaporkan kerana disebabkan oleh pemakaian sarung tangan bergetah dan pendedahan kepada persediaan yang basah, cecair, antiseptik, deterjen, sabun dan bahan pergigian. Ini untuk dental staff. So penyakit ini boleh berlaku di mana-mana sektor kerana penggunaan PPE dan juga guna bahan kimia yang digunakan. Jadi apakah faktor risiko mendapatkan penyakit kulit pekerjaan ni? Risiko akan bertambah jika jangka masa pendedahan kepada bahan kimia adalah lama. Jadi lagi lama terdedah kepada bahan kimia, bertambahlah risiko untuk mendapatkan penyakit kulit ini. Risiko bertambah juga kalau tidak memakai personal protective equipment atau PPE. Juga pendedahan yang secara berulang. So repetitive exposure to the chemicals. Or for some pekerja, mereka memang sudah ada penyakit kulit sebelum berlakunya pendedahan di tempat kerja. So ada pekerja yang mengalami masalah atopic dermatitis, eczema, asma, allergic rhinoconjunctivitis. Ini semua adalah penyakit-penyakit di bawah kategori atopi, penyakit-penyakit alahan. Okay, jadi pekerja sebegini, kalau dia terdedah kepada bahan kimia di kerja, lagi cepat reaksi kulit itu terhadap bahan kimia. Dan risiko yang lain adalah persekitaran di tempat kerja. Persekitaran yang panas, kelepam yang tinggi juga membuat pekerja sering berpeluh. Dan seperti cakap, sering berpeluh akan juga menyebabkan ruang panas dan jerawat pekerjaan. So persekitaran yang basah is called wet condition. Nah, inilah di mana pekerja menghabiskan lebih daripada suku shift kerja atau lebih kurang 2 jam dalam keadaan tangan mereka keadaan basah, sering basah, atau dia perlu memakai sarung tangan atau perlu mencuci tangan lebih keras sekitar 20 kali. So pekerja yang dalam industri wet condition they are at very high risk of getting occupational skin disease OSD. Tetapi pemakaian sarung tangan ni pula juga boleh mengakibatkan contact dermatitis. So sarung tangan pun juga memainkan faktor untuk berlakunya OSD. So bagaimana cara merawat penyakit kulit pekerjaan ini? Okay. Perkara yang pertama harus dilakukan bila terkena bahan kimia di permukaan kulit, yang kita ketahui bahan kimia tu ada bahaya. So segera mengalirkan air dan bersihkan bahagian kulit tu. Why? Sebab kita tidak mahu bahagian kimia itu meresap bawah daripada lapisan kulit, bahagian lebih dalam seperti dermis. So cepat-cepat alirkan air dan keluarkan bahan kimia itu dan rujuk kepada doktor kesihatan pekerjaan OHD untuk mendapatkan diagnosis yang tepat dan rawatan bersesuaian. Rawatan perubatan akan bersifat menghilangkan gejala. Okay, so dia akan hilangkan kemerahan, kegatalan dan juga any jangkitan. So pemakaian krim topikal yang ada unsur antibiotik dan ubat makan antibiotik jika perlu if there is an infection, and also untuk kawal kemerahan atau inflammation. Rawatan lain seperti pembedahan anestesical ialah untuk membuang saput kulit yang disahkan kanser daripada biopsi. So rawatan kulit ini adalah rawatan yang standard untuk penyakit kulit yang common di klinik dermatologi. Tetapi untuk kepastian, pemeriksaan yang spesifik perlu juga dijalankan seperti skin patch test atau ujian tampalan atau I mentioned is biopsy untuk tahu apakah penyebab
a specific penyebab yang menyebabkan this reaction to the skin. Now, bagi jangkitan kulit, rawatan adalah dressing dan juga ubat antibiotik. Bagi contact dermatitis, contact dermatitis ini boleh menjadi kronik. Okay, terutamanya kepada individu yang memang ada sejarah penyakit kulit. Dan untuk chronic dermatitis ini perlukan banyak menggunakan pelembab, emollient atau aqueous cream, krim steroid untuk kemerahan dan juga krim, ada juga ubat steroid untuk makan, prednisolone, and then there's antihistamine untuk kurangkan kegatalan. Okay. So rawatan ini adalah bergantung kepada jenis, what type of penyakit kulit pekerja dapat, and the severity, tahap keterukan penyakit kulit itu, dan rawatan antaranya yang penting ialah kena mengelak daripada repetitive exposure, daripada pendahan berulang terhadap bahan kimia yang diketahui inilah bahaya. So mengikut peraturan 2004, keselamatan kesihatan pekerja, notifikasi sebarang kemalangan, kejadian bahaya keracunan penyakit pekerjaan adalah tanggungjawab majikan, pengawal perubatan yang merawat. Jadi OHD, pegawai OSH, pegawai OSH perlu membuat pelaporan ini kepada DOSH. Documentation. Okay, so itu adalah satu video di mana allergy patch test dan juga topical cream dan ubat makan ya. So this is the patch test yang saya sebut ujian tampalan, di mana dia akan ukur reaksi terhadap bahan allergen pada kulit. Okey, jadi bagaimana nak mengesahkan penyakit kulit ni ialah berkait dengan pekerjaan. So penyakit akan berusaha pulih apabila tiada di tempat kerja, atau penyakit tu kembali apabila pulang semula ke tempat kerja. Okay, so this is one of the way to confirm. Sorry doktor, I think your slide tak nampak. There's no slide on the screen? No. There's no slide. Okay. I'll share again. Okay. Is that alright? Now okay, but not in presentation mode. Okay. Alright, now okay. Okay, thanks for informing me. Alright, so we'll continue. So ini yang saya sebut macam mana nak mengesahkan is when bila tiada tempat kerja, katakan cuti sakit atau absenteeism, so penyakit tu berangsur pulih, dan bila kembali semula tempat kerja, penyakit kulit tu kembali. So that is one of the way to confirm that you have OSD. Okay, so ini adalah hierarchy of control, di mana kata ada penghapusan pergantian, kawalan kejuruteraan, kawalan pentadbiran, and PPE. So I will go through one of each. So I know that all of you heard of hierarchy of control. So this is all the steps on how to cara-cara nak mencegah penyakit daripada berlaku di tempat kerja. Okay, yang terutama sekali terutama the first step yang paling berkesan adalah melupus. So you melupuskan atau you elak menggunakan bahan kimia yang diketahui berbahaya kepada kesihatan pekerja. Dan step kedua ialah menggantikan bahan kimia itu yang bahaya dengan yang kurang bahaya kepada kesihatan. Ketiga, mengasingkan bahan kimia ini jauh dari pekerja. So simpankan bahan kimia di dalam bilik asing dan letakkan label yang jelas. Okay. The fourth step will be engineering control. So pengawalan kejuruteraan mengurangkan kesan tumpahan bahan kimia ni seperti meningkatkan pengudaraan tempat kerja, menggunakan mesin untuk mengendalikan bahan kimia tu supaya kurang sentuhan kepada kulit pekerja. Dan akhir sekali, kalau keempat-empat,
cara kawalan itu sukar dilaksanakan, maka akhir sekali cara adalah memakai PPE. Okay, it's the least thing that you can do in your working place is to pakai PPE. Sarung tangan, pelabur kasut to protect the skin from exposure secara direct with the bahan kimia. Okay, ada juga langkah pencegahan lain. Okay, so prevention is better than cure. Okay, so langkah pencegahan yang boleh diambil ialah satu, saringan kesihatan pra-pekerjaan. So pre-employment there will be a screening, a health screening. So kalau ada penyakit kulit yang if known ada penyakit kulit before this, then should inform. Okay, so you might it's better to not you be exposed more to chemical. Kedua ialah pendidikan kesihatan dan latihan. So all the employees yang bekerja dalam sektor-sektor yang berisiko perlu mengenal pasti apa the irritant atau allergen di tempat kerja. Okay, bahan yang berisiko tinggi menyebabkan OSD. Apakah potensi pendedahan ni dan apakah gejala dan tanda-tanda kesan pendedahan. So the other is penggunaan personal hygiene, mengamalkan personal hygiene. So setiap pekerjaan perlu mengamalkan personal hygiene di mana mereka perlu tukar pakaian setelah terkena bahan kimia. Jadi bila balik daripada tempat kerja tu terus tukar pakaiannya kepada pakaian lain, supaya satu lagi so that your family members will not be also exposed or tersentuh with any chemicals yang left on the clothes. Basuh tangan selepas habis bekerja, memakai krim pelindung, inilah the sunscreen that I mentioned about. Okay, for those yang kerja di field. The other is to elakkan dari sentuh direct contact, sering mencuci tangan dan anggota yang lain yang tersentuh dengan segera. So this is, bila mencuci is another thing. Mencuci pun kena elakkan daripada penggunaan sabun pencuci yang kasar. Okay, some also sabun yang digunakan mungkin yang berkualiti rendah yang juga mungkin boleh bersifat menghakis kulit. So lagilah keadaan kulit itu become worse. Dan jika terdapat cairan hati sudah sebut makankan sunscreen, tapi sunscreen lotion pun ada banyak SPF 50, mungkin kena pakai more than 50 minutes exposure. But for any skin penyakit kulit, segeralah berjumpa dengan anggota kesihatan kerana perlukan satu mendapat rawatan yang segera supaya tak menjadi kronik, dan juga perlu mematuhi rawatan ya. Segera melaporkan juga sebarang kes penyakit pekerja kulit ini kepada majikan supaya langkah kawalan yang sesuai dapat dijalankan bagi membaiki keadaan. So antara amalan-amalan tempat kerja yang baik untuk mengelakkan penyakit ini, kemudahan membersihkan diri perlu ada di tempat kerja. So there is sink near to the working place, tempat yang, and sabun, and even some have shower. Okay. So amalan pembersihan kawasan tempat kerja haruslah sentiasa dibersihkan. Dikuatiri ada kesan-kesan bahan-bahan kimia ya di tempat lain, di tempat yang boleh bersentuh dengan kulit. So bahan kimia perlu dilabel dengan jelas dan simpan di lokasi yang khusus dan bertanda. Pastikan juga bahan kimia ni ditutupkan rapi untuk mengelak tumbahan, dan kemudahan PPE disediakan dan juga pematuhan. Saya rasa yang paling penting ialah pematuhan pemakaian PPE. Dan juga ada kemudahan untuk dikontaminasi jika berlaku sebarang tumpahan bahan kimia. Dan garis panduan kendalian kejadian tumpahan bahan kimia atau sentuhan bahan kimia perlu ada di tempat kerja, ditampal di notice board. Ini adalah sebagai panduan rujukan untuk semua pekerja.
Jadi kenapa kesan penyakit kulit pekerja ini adalah satu penyakit yang signifikan ya bagi pekerja di industri kerana ia memberikan kesan terhadap pekerja itu sendiri dan juga kepada industri. So penyakit kulit ni boleh menjadi kronik dan ia mengambil masa untuk sembuh sepenuhnya. Kerana penyakit kulit ni memerlukan rawatan perubatan yang berterusan. Dia bukan seperti sesama batuk, makan ubat antibiotik ke, dia hilang. Okay. So, it's a bit tricky with penyakit kulit. Rawatan ubat berterusan dan sometimes penyakit kulit tu boleh dapat jakitan dan start kena ambil antibiotik pula. Ya. So, ini akan mengurangkan produktiviti pekerja. Pekerja akan absenteeism from work. Tidak hadir di tempat kerja kerana gejala-gejala yang dialami. So setengah penyakit kulit ni makan masa yang lama, vitiligo, dermatitis. Penyakit ini akan kurangkan juga kualiti hidup pekerja dan mungkin terpaksa bertukar pekerjaan. Kerana kesan penyakit ni menyebabkan banyak komplikasi. So bagi industri, keperluan kewangan untuk memberikan rawatan. I think there's also cost for industry. They have to spend more on the medical benefit. Okay. Kos rawatan perubatan semakin meningkat. Akan lebih menambahkan beban kepada kewangan industri dan pekerja akan sering mengambil cuti sakit dan menyebabkan kurang pekerja dan ini mengurangkan produktiviti industri itu sendiri. So this is why we have to take action ya terhadap OSD. Okey, ini adalah program Akta Kebajikan Pekerjaan di mana pengawas dalam bahagian pengawasan kesihatan, jika seseorang lihat kepada ini adalah akta menjaga kebajikan pekerjaan dari aspek kesihatan. Jadi di sini nombor 3 disebut jika pekerja terdedah atau mungkin terdapat kimia berbahaya, pengawasan kesihatan perlu dikendalikan. So di sini maybe some of you are aware of this akta kebajikan. Jadi there should be a form of protection daripada employer terhadap employee, di mana ini adalah di mana perubatan dijalankan oleh OHD. Okey, doktor kesihatan pekerjaan atau occupational health doctor, kerana mereka dapat mengesahkan sama ada penyakit kulit ini adalah disebabkan oleh pekerjaan. Dan kedua ialah pengawasan kesihatan dihendaki dijalankan pada tempoh yang telah dinyatakan. Dan majikan hendaklah memastikan rekod pengawasan kesihatan diselenggarakan dalam keadaan teratur, baik dan disimpan bagi tempoh 30 tahun dari tarikh catatan terakhir. Dan juga majikan perlu menyediakan apabila minta satu rekod untuk kepada ketua pengarah untuk pemeriksaan dan penyiasatan. Okay. So ini menunjukkan pentingnya peranan occupational health doctor dan juga peranan majikan dalam memastikan kebajikan pekerjaan dijaga dari aspek kesihatan. Sekian, terima kasih untuk webinar pagi ini. Satu lagi saya nak sentuh mengenai
safety data sheet. Okay, maybe we have heard it before. Safety data sheet ini ada satu panduan di mana they will bagi panduan untuk apa jenis chemical yang bahaya dan apakah PPE yang sesuai untuk dipakai. Okay, whether is memakai glove, baju overall. So safety data sheet ni adalah satu panduan yang digunakan di dalam industri. I think anyone can have access to it. It's on the internet. So you can read what are the chemicals that you have been working with and what are the PPE which is suitable. Ya. So apa dalam data sheet ini akan ditunjukkan jenis-jenis bahan kimia yang diketahui bahaya kepada membawa risiko kepada OST dan juga apakah jenis PPE yang harus dipakai. Okey. Sekian, terima kasih untuk perhatian anda. Okey, terima kasih kepada Dr. Ni di atas segala perkongsian yang menarik dan bermanfaat. Okey, sekarang merupakan sesi Q&A. Kalau ada peserta yang nak bertanya berkaitan dengan tajuk, sila bagi komen dekat chat box, tanya kepada doktor. Okey, ada soalan. Okey, doktor, soalan boleh chat box. Saya rujuk kepada chatbot ya untuk soalan. Yang ada sebelah. Okey, yang saya nampak ni saya setuju dengan Muhammad Rafi. Safety data sheet ni boleh dapatkan dari supplier chemical. Okey. Apakah jenis sabun mandi yang elok digunakan memandangkan di pasaran? Yang ni saya tak ada nama kat sini. Apa jenis sabun mandi yang elok digunakan memandangkan di terlalu banyak jenis sabun mandi? Okey. I think this one also berkait dengan, there's another question here where you ask about contoh sabun pencuci kasar. Okay, the thing is like in workshop, why I mention contoh workshop because ada experience bengkel kereta ya. Okay, when they kulit tangan sentiasa bersentuh dengan grease, dengan lubricant, dengan all these chemicals. So the worker, pekerja akan sering mencuci tangan. So dia akan cuci dengan degreaser. So certain sabun pencuci ni dia ada high content of chemicals. And then the chemical ni bersifat untuk very strong sebab dia nak menghilangkan kesan-kesan grease di tangan ya. Sebab kalau sabun biasa takkan hilang. So they will use a stronger chemical. Tapi mereka tidak ketahui bahawa this degreaser atau something that bersifat macam klorok that use dalam sabun pencuci tangan could menyebabkan dermatitis tu lagi teruk. Jadi kalau letak ubat pun kesan dia akan kurang. Okay, so I'm sorry, I'm not expert on chemicals. Tetapi normally the cheaper versions yang sabun pencuci yang
Yang murah yang lagi yang beli dalam tong-tong besar tu kan yang nak jimat kan. Kadang restoran pakai. So these are the types of sabun pencuci that kena berhati-hati lah. Okay, kerana sabun pencuci tu sendiri boleh menterukkan keadaan. Menterukkan penyakit kulit yang sedia ada. Okay. The other, kalau sabun mandi kan. Kalau sabun mandi, I think now if you Melaleuca, you pernah dengar? Melaleuca is an American product. Now, it is for household cleaning. So, they use a lot of natural ingredients. But of course, it is cost to the industry. Now, for individual, it's okay kan? So they use a lot of lemons, all these natural antiseptic ingredients. This is a bit of a better choice lah for sabun mandi. But tapi susah lah sikit nak pakai. Maybe yang pakai natural material untuk industri yang use a lot of grease, itu they might have to use a stronger one. Tapi itu you memang kena tanya supplier lah which will be the best. Sebab sorry saya tak ada spesifik lah what kind of pencuci yang the ingredient inside that defined as irritant to the skin. Okay, Afiq Amani. Okay, this is an interesting question. Afiq Amani ada 3 soalan. Kontak irritant dermatitis telah dikira penyakit kulit pencegahan dan perlu dilaporkan kepada DOSH. Ya, perlu dilaporkan. Adakah perlu rujukan pada bioinformation test and diagnosis? Okey. Dermatologi, klinik dermatologi, pakar kulit adalah lebih pada bersifat untuk merawat. Okey. Mereka juga boleh lakukan skin patch test. But my advice to you in the industry, you have OSH department. You have to kena berjumpa dengan OHD. I think OHD have more of the proper guideline on how to conduct tests and how to confirm that it is occupational related. Okay, nombor soalan 3, pelaporan perlu dilakukan seperti test dari dermato. Okay. Bagi saya, correct me if I'm wrong, tapi if any ada event of sakit kulit, once you dah start kerja, I think you can start, you kena terus laporkan kepada OSH untuk OSH mengambilkan tindakan. Sebab for confirmation, the OHD will confirm, and if you're suspicious, terus notify suspended medical way, terus notify. Yang soalan boleh terus notify on suspicion to medical examination, itu saya kurang pasti. Soalan daripada Muhammad Yunus, adakah OHD yang report JKKP 7 atau wakil majikan, macam mana nak pastikan penyakit punca pada kerja jika dalam JD dia tak pernah handle bahan kimia? Cik Yunus, Muhammad Yunus ada kat sini. Saya tak faham soalan Muhammad Yunus. Kurang jelas lah. Boleh mendapatkan. Kami kerap boleh mendapat.
Okey. Apa doktor? Kita skip soalan seterusnya. Okey, saya rasa ada berkait beberapa soalan ni. Penyakit pekerjaan kulit ni, kalau tengok dalam pembacaan internet, penyakit kulit pekerjaan ada dia punya jenis-jenis dia. Okay, not all penyakit kulit you can say disebabkan oleh pekerjaan. Alright, so that's why untuk pengesahan is to see a OHD doctor. Sebab dia dah bertauliah, dia certified to identify mana penyakit kulit yang betul-betul disebabkan oleh pekerjaan. Okay, so contoh macam satu soalan ni, penyakit kulit akibat serangan serangga cali di asrama. I will not say that's penyakit kulit berkait pekerjaan. Okay, that is like dengue berlaku dekat college di Shah Alam yang banyak masalah demam dengue. Okay, so pekerjaan itu dia ada definasi. Kita kena pergi balik kepada definasi pekerja. Okay, pekerja itu bekerja di industri tertentu dan dia terdedah kepada chemicals. Okay, chemicals that are known. Dan the list is long. Sebab tu kena tengok safety data sheet ni. Okay, chemical ni bermacam-macam jenis chemical. Jadi kulit kita akan react kepada chemical jika tersentuh. So occupational skin disease lebih kepada sentuhan. So itu yang basis of how penyakit itu terjadi. Okay, satu lagi about claim. I know this soalan akan keluar. Adakah staf dilindungi sebarang kos perubatan dan insurans kesan jangka pendek kerja disahkan? Okay, dalam segi claim insurans perubatan ini you need paperwork. So that's why if you suspect you terkena contact dermatitis kerana you tersentuh chemical kat tempat kerja, dan tempat kerja tu sentuhan tu berulang. So you have to go to OSH. Pergi ke OSH, buat documentation, lapor ke DOSH and then jumpa OHD. So dari sana the OHD will follow the proper step, the flow chart on how to help, macam mana nak tolong staff untuk mendapatkan sebarang papasan ke. Okay, saya rasa kos perubatan untuk penyakit kulit ni yang dilindungi oleh industri ya. Sebab semua ada klinik panel. Jadi kos perubatan tu klinik panel. Tetapi depends jugalah polisi klinik panel itu kalau penyakit itulah penyakit kronik. Okay, so yang ini is to me you have to jumpa OHD. I know some industry tidak ada OHD. So OSH person, OYK tu seharusnya ada information, maklumat on how to macam mana nak handle perkara ini ya. Okay. Okay, ni menarik Afiq Amani lagi. Saya bekerja sebagai OHD University. Kami kerap claim mendapat case contact dermatitis among the lecturer and researcher. Soalan saya adalah, mana soalan Afiq ya? Oh, yang ni nombor 1 ni, yang sambung. Okay. Afiq ada di, Encik Afiq Amani ada di sini? Ada Encik Afiq Amani? Saya juga ingin tahu apakah pendedahan irritant dermatitis ni di kalangan lecture and researcher. Lab work. Encik Afiq dah tak ada ya?
Kena nak Amel? Kena nak apa hai? Encik Afiq. Encik Afiq ada ke? Saya rasa soalan saya dah habis dah kan? Atira kan? Ada lagi. Oh, ada satu soalan Azrin. Perlukah pihak majikan menanggung kos medical check-up untuk staf makmal? Perlukah? Saya nak jawab pun susah sebab saya saya tidak pasti sama ada pihak majikan ni menanggung kos medical check-up. Ini medical check-up pre-employment ke atau regular medical check-up? Saya rasa kalau regular medical check-up setiap 1 tahun, selalunya covered. Tapi pre-employment saya tak pasti. Soalan ni menarik. Dari Nur Najihah Muhammad Yusof. Macam mana kita nak identify penyakit itu dari kerja atau dari rumah? Okay. Soalan tu memang soalan yang mencabar ya. Sebab tapi di tempat you kerja, chemical yang you expose to may not be the same that was exposed at home. At home apa yang expose tu? Sabun mandi, sabun pencuci baju, liquid detergent, pinggan mangkuk kan. It depends on time of exposure. Berapa lama pendedahan itu. Okay, berapa lama. So, and then you have to identify mana yang you suspicious of the chemical that you may be allergic to. The other thing you buat skin patch test lah. Okay, tapi you sendiri kan ada list mana bahan yang you suspect. Sebab patch test tu pun you have to mention and then they will test you on that allergen untuk tahu mana satu yang you allergic tu. Daripada Aiman Zainal, sekiranya pekerja allergic dengan latex glove. Okay, tetapi kerja makanan pegang apa artinya lain? Okay. Now glove ada bermacam jenis glove. So you have the sarung getah yang tebal, ada yang nipis. I would not know which is the best type. I'm sorry, but the glove, some glove they have the bedak inside, you know, untuk kurangkan sentuhan dengan the material of the glove. Saya rasa yang ini you kena tengok apa what is there in the market lah, that sebagai alternatif untuk latex. Sebab latex is rubber kan. Some people allergic to rubber. That is common. So maybe there's a different material which is less cause allergy. Okay. Sebab glove ni macam-macam. Jadi saya nak komen pun saya tak tahu apa-apa berapa jenis glove yang ada di sana. Ada lagi yang industri pakai kan. Okay, adakah stres menyumbang sakit kulit? Yes, stres can, Puan Hajar. It's one of the factor. But you cannot define stres. Tak boleh nak sahkan stres tu yang menyebabkan tiba-tiba sakit kulit. Tapi stres ni boleh aggravate. Maksudnya aggravate ialah boleh make it worse. Buatkan ia lagi teruk. Adakah pergulatan aircon yang direct yang kuat termasuk tu dalam khidmat? Oh, ini susah. Soalan kedua you, pengguna aircon pejabat. Now aircon aircon ni, conditioner ni, dia chemical yang disembur. Nak cakap sembur in your ventilation, it's not a direct contact. I think susah nak claim it is OSD. OSD ni dia kena clear cut. You bersentuh
dengan bahan kimia tu. Okay. Nombor 3, adakah kajian laboratorium bidang kerja tersebut yang boleh mengakibatkan penyakit kulit ni? Okay, ni pun menarik. Ini saya ketanya head program. Kalau ada, setahu saya, not that I come across. Okay, sektor pendidikan apa jenis penyakit kulit. Tetapi printing, yes. Okay, kalau you exposed to a lot of printer ink, itu is one of the risiko dapat OSD. So tengok yang pendidik, boleh tengok, kena tengoklah apa materials atau chemicals that exposed to. But kalau segi kajian saya tak, saya belum come across lah any of the kajian. Saya rasa ada lagi ni kat bawah ni. Okay, ini daripada Lee. Dia nak share lah bahawa dia pernah ada masalah kulit, tapi dia telah mendapatkan rawatan dan doktor di klinik kesihatan cadangkan guna pencuci tangan bayi atau mandian bayi sebab bayi belum faham dan batuk. Ya, pencuci for the child untuk kanak-kanak ni dia bersifat lembut sebab pH dia tu pH dia tu is neutral ya. So dia bukan alkaline, bersifat alkaline. Seperti untuk mengusahakan yang itu. Okey, Muhammad Farid Hakim. Ya, ini kan kriteria untuk sahkan, itulah you have to go back and identify the potential of the chemical that you exposed to. And then kena fulfill lah berapa lama terdedah dengan bahan tu, dia punya potensi risiko dia, dan juga the other thing is that you boleh juga tengok you punya colleague ialah kawan-kawan pekerja yang lain ada tak mereka mengalami masalah yang sama. Okay, but maybe you are lebih prone pada penyakit kulit sebab mungkin sebelum ni you ada penyakit kulit tak? Itu pun you kena tengok juga ya. Kalau you dah ada penyakit kulit, you bekerja terdedah pada kimia, dia akan aggravate, akan lebih kasih penyakit kulit tu severe. Okay, memang kriteria tu adalah general. It's just one of the clue to know that that is related to occupation. But that does not stand alone. Okay, itu sahaja tidak mencukupi. Perlu memenuhi juga kriteria-kriteria yang lain untuk mengesahkan ialah OSD. Okey, daripada Afandi, pemakaian sarung tangan dia dua-dua pun boleh terjadi. Dia malas nak pakai glove, so terdedah kepada chemical. Dan juga bila dia pakai glove, dia sendiri pula allergic pula dekat latex tu. Daripada bahan sarung tangan tu. Okay, both can happen. Adakah dapat tu? Peraturan khusus di Malaysia, yang itu saya tidak pasti ya, Muhammad Rafi. Jika terdapat peraturan khusus mewajibkan melaksanakan program pencegahan. Yes, Nur Sakina Buhari. That's why I mentioned. Di dalam glove ada powder and this powder is on the cause dermatitis. Okay, so there's nitrile-free powder untuk itu. Okay, that's good. That's a good suggestion. That's why ada nitrile powder-free glove. Okay, Nurul Hasmaliza. I think this is what you say hyperkeratosis. Kenapa kulit pekerja yang selalu contact with cement akan jadi keras? Okay, when there is continuing repetitive exposure, our skin dia akan keluarkan defense mechanism. Dia akan buat lebih banyak lapisan kulit. Dia akan build more skin cells. So skin tu dia menebal. And dia akan jadi keras and kering.
Okay, dia akan retak sebab dia kering. So kenapa is immune response of our body to even more protect our skin? Sebab dia dah kena allergen. Okay, so kulit tu dia menebal sebenarnya. Sebab tu jadi keras, dia menebal. Okay, it is a reaction towards the chemical. Okay, penyakit kayap ni ada yang dia dua, ada disebabkan pekerjaan kerana chemical, non-chemicals, ada yang disebabkan oleh non-related. Okay, yang ini you have to get confirmation from the OHD atau this one there are two categories. Kalau you baca di Telugu dia ada dua. Adakah penyakit? Oh tidak, Encik Ahmad Syaharudin. Ini bukan penyakit berjangkit ya. Ini bukan penyakit berjangkit. It is a penyakit where adalah kesan of your immunity badan terhadap allergen yang terkena. Dan semua orang ni berbeza. Ada orang yang dia terkena allergen, dia punya reaction tiada reaction atau kurang. Ada yang kena sikit dah react dah. Itu is different body have different immunity response. Oh ni Farah Shima, semua pekerjaan majikan perlu tanggung kos. Ya, saya pun rasa perlu ya, tapi saya tak tahu dari segi industri mungkin mereka ada different policy. Ada patient doktor tengah kerja, saya tak dengar. Oh, okay. Afiq kata dia ada patient. Alright. Okay, for the audience, Farah Shima, dia tolong jawab. Thank you very much. Okay. Dia kata OHD kena sahkan. Yes. So the keyword is everything you have to go to OHD. If you have a OHD. But then, so, tapi kalau tak ada pun saya rasa industri lain boleh hantarkan kepada OHD kan, doktor. CHRA recommendation, okay, that's what she pointed out. Okay, Nurul Hasmaliza, yang ni pasal pendidikan ke liquid paper pakai pen ink boleh menjaga sakit kulit. Dia tengok juga kuantitinya. Kuantiti dia bukan macam kerja kat bahagian printing yang prolong exposure. Okay, so to me this is difficult to say is occupational skin disease. Okay, it's not airborne ya. Okay, Dr. Syafiq Ali, thank you. Yes, pendedahan is sentuhan, is a direct contact. Penyakit kayap tapak anjing. Ini saya sendiri tak pernah dengar. Encik Ahmad Ridwan. Saya tak pastilah. Apa tu kayap tapak anjing? Tak pasti term dia dalam BM. Is airborne ni susah. You want to say is, is occupational because there's no direct contact. Doctor, my question, Pravin. Sorry Encik Puan Atira, organizer. Kita terima soalan sampai pukul apa Pukul 12 sepatutnya, doktor. Dah boleh. Doktor. Dah few last question ada orang cakap dah lah doktor. Harisha kata dah lah. Okay doktor. Okay, so saya rasa yang sampai besok karang orang kata tak habis. Okay, so ada akta KKP tu bagus. Share Dr. Syafiq dia share akta Soalan saya masih tak jawab lagi. Oh sudah. Soalan mana tu?
Ada yang cepat-cepat. Okay, bagi thank you dia kata. Okay, thank you very much. I think we will end here. Thank you for all your time. Thank you for your questions. Okay, soalan-soalan tu menarik. Menarik. Saya pun boleh belajar soalan tu dan juga komen. Okay, terima kasih kepada yang hadir. You will get your certificate, right? If you go to the link and isi attendance ya. Dan juga ada post test kan? Ada quiz kejap lagi. Quiz. Okay, mari kita bagi quiz sebelum berkurang partisipan. Okay, so saya pass kepada Atia. So thank you everyone for your attention, for your cooperation. See you again. Terima kasih Doktor. Okey, sekarang kita pergi ke sesi quiz. Okey, pada peserta dimohon untuk bersedia bagi menjawab quiz melalui Kahoot game. Okey, 10 peserta yang terpantas boleh masuk dalam game tu dan kami akan memilih hanya 2 pemenang sahaja. Okey, kepada yang ingin menjawab, sila sertakan nama dan juga nombor telefon.